Assalamualaikum, saya Zaidi Ismail, Juta Forensik Kewangan anda Kita berjumpa lagi uh, dalam segmen kewangan uh, Tapi sebelum kita bermula, tolong pastikan anda klik butang share Dan juga klik butang subscribe bagi mereka yang menonton video ini dalam YouTube Bagi yang menonton video ini dalam Facebook, pastikan anda share dan like video ini Terima kasih Okey, so Cik Adli, um, bertanya salam tuan salam warahmatullah mana lebih baik simpan sendiri dan SB atau buat SPF ok um, macam ni lah apa pun kita pilih um, instrumen eh kita kita pasal instrumen ataupun alat kewangan ni dia tak kira lah ASB ke uh, emas ke saham ke tanah ke uh, apa pun yang kita pilih instrumennya nanti pilihan yang kita buat ni adalah perkara yang terakhir sepatutnya yang kita dahulukan adalah matlamat kewangan. Uh, benda ni saya memang ulang-ulang lah. Okay? sebab, sebab generally soalan ni tak berapa lagi eh. Okey, so kita kena tentukan matlamat kewangan dulu sebelum baru kita pilih alat dia. So apa yang saya masukkan ialah macam ni. Saya bagi contoh. Uh, contoh lebih senang difahami eh. Uh, matlamat kewangan ni macam destinasi yang kita nak pergi. Uh, destinasi yang kita nak sampai. Bayangkan macam ni. Kalau kita nak hantar surat, Okey, pada satu-satu tempat. Okey, kalau kita kita dah ada lah sampul surat, kita dah tulis surat apa yang kita nak, niat apa isi kandungannya dah ada dah tulis dalam surat. Dan nah, kita pun ada sampul. Kita masukkan sampul, kita letak stamp, tapi kita tak tulis alamat. Ah, uh, okey, kita tak tulis alamat. Okey. Rasa-rasa surat tu sampai tak? Kalau kita pergi pejabat pos, silap, silap surat tu hilang macam tu je. Ah, uh, okey. So, sampul surat, isi kandungan Okey, itu semua alat. Ah, ha, okey, itu semua alat. Kalau tak ada destinasi, kalau kita tak ada alamat yang ingin kita tuju, ini takkan sampai. Okey. So dalam konteks kewangan, destinasi tu penting. Itu perkara pertama yang perlu kita tahu. Okey, sebelum kita boleh pilih alat dia. Okey, saya bagi contoh satu lagi. Katakanlah kita sekarang ni ada matlamat tertentu. Okey, matlamat dia nak kahwin. Okey, saya nak kahwin cik tadi. Okey, itu matlamat yang dia capai nak kahwin. So kita kena tanya soalan seterusnya. Okey, berapa yang diperlukan untuk kahwin? Nilai. Okey, perkara dia kahwin. Nombor dua, nilai. Okey, saya nak kahwin saya perlukan RM25,000. Okey, so kita ada perkara kahwin matlamatnya nilainya RM25,000 itu yang diperlukan bila nak kahwin. Bila nak kahwin 5 tahun lagi. Okey, sekarang kita buat kiraan. Okey, kita buat kiraan. <coughs> kalau perlukan 25,000, okey, kalau kita perlukan 25,000, okey, dalam tempoh 5 tahun, okey, maknanya sebulan kita kena simpan rm ringgit. Kalau kita dapat simpan rm ringgit dalam masa 5 tahun, insyaAllah kita akan ada 25,000 dan duit tu kita boleh gunakan untuk kahwin. Okey, alat dia apa kat sini? Alat dia cuma simpanan. Simpanan dalam bentuk apa? Tak kisah. Okey, now. Soalan selepas tu akan timbul. Tapi cik jadi, saya tak ada Pak Atun RM6. Saya dapat menyimpan lebih kurang RM300 je. Okey, so saya dapat simpan RM300 je. So macam mana ni? Sepatutnya ada Pak Atun RM6 kalau saya nak capai RM25,000 dalam tempoh masa 5 tahun. Tapi saya tak ada. Yang boleh saya simpan RM300. Maknanya kat sini, saya ada shortfall RM116. Okay. So, kalau saya kira pula shortfall RM116 tu maknanya ada short 38% di situ. Lebih kurang eh. So, kena buat kiraan di depan tinggal. So, ada lebih kurang 38%. <coughs> Jadi, soalan yang perlu ditanya ialah <coughs> itu 38% shortfall fall. Kalau uh, saya bahagikan dah uh, 12, maknanya saya bahagikan setahun, maknanya saya perlukan lebih kurang 3% sebulan. Okay, so sebab nak cover the shortfall. Okay, so saya kena ada duit yang saya boleh gantikan sekitar 3% sebulan. Jadi, <coughs> persoalan dia lah, saya kena cari alat yang boleh bagi saya 3% sebulan. Kalau saya letak duit saya RM300, dia mesti boleh bagi saya RM300 bulan untuk saya cover shortfall RM460 tu. Untuk saya cover selisih RM460 tu. Untuk saya capai RM25,000 uh, dalam tempoh masa uh, 5 tahun tadi. Okay. So, sekarang saya kena carilah apa alat yang boleh bagi RM300 bulan ni. Faham tak? Faham eh? Okay. Jadi, soalan ni mana simpan lebih baik ASB ataupun ASBF? Dia bergantung lah. Ha, bergantung kepada apa? Bergantung lah pada matlamatnya. Apa yang nak dicapai? Berapa nilai ni capai? Berapa tempoh ni capai? Kalau ASB biasa tu kita simpan secara biasa boleh capai matlamat sebut kita guna ASB secara biasa lah. Kalau ASBF boleh capai matlamat yang kita nak tu kita guna ASBF lah. Faham maksud saya tak? Kalau emas boleh mencapai matlamat kewangan kita berdasarkan apa kita nak kita guna emas lah. Uh, so, persoalan ataupun uh, uh, jawapan kepada alat mana yang nak digunakan Bergantung pada matlamat yang kita capai Sebab tu dalam kewangan ni, dia kena buat Apa dipanggil sebagai kiraan ke belakang So, kita tahu matlamatnya Kita tahu nilainya Kita kena tahu tempohnya Buat kiraan, daripada kiraan yang kita buat tu Baru kita tahu sekarang ni berapa yang kita perlukan sama untuk dilaburkan atau untuk disimpan untuk capai matlamat tersebut. Faham maksud saya? Okey, ah okey. So saya tak boleh jawab terus macam ASB lebih baik daripada ASBF atau ASBF lebih baik daripada ASB. Dua-dua pun baik. Semuanya bergantung pada matlamat kewangan yang ingin anda capai. Uh, Puan Azilah bertanya, Tuan saya ada satu jumlah simpanan Alhamdulillah boleh clearkan hutang satu rumah oh, Bagus Alhamdulillah tapi saya clearkan sepanjang kecemasan tak ada. Berbaloi ke? Sekarang atau tunggu lagi? Okey, untuk mereka yang berada dalam situasi macam ni, uh, Jawapan saya cuma satu, hedging. Okey, so ambil duit tersebut, clearkan rumah, ambil rumah tersebut, buat sandaran semula kepada bank hedge kepada bank. Duit kecemasan akan berada dalam rumah. Jadi berlaku apa-apa boleh keluarkan duit ataupun keluarkan equity daripada rumah tersebut. Okey, jadi duit selamat Rumah bulan-bulan tak bayar-bayar Kalau ada emergency boleh guna duit daripada rumah tersebut Okay, so belajar cara macam mana nak hedging Simpanan yang sedia ada Okay, ha, ini bagi saya mudah sangat So ambil duit tu, selesaikan rumah Pergi buat sandaran semula kepada bank Okay, hedge duit tersebut Kalau kita tak guna duit tersebut, kita tak payah bayar Kita cuma bayar bila kita guna saja. So dalam keadaan biasa, biasa ni kita tak guna kan Macam kita simpan duit lah, kita, kita tak pakai apa-apa kan kalau emergency baru kita guna. Jadi dalam konteks macam ni, duit tu selamat dalam rumah. Kalau kita nak pakai duit tu, kita boleh keluarkan melalui current account dia. Kalau tak keluarkan, tak ada apa-apa. Bayaran bulanan pun dah tak perlu bayar. Jadi kat situ pun kita dah, dah jimat dari segi bulanan. Kalau perlu baru kita gunakan duit. Apakah pendapat kedua yang menguntungkan dalam zaman pandemik? Apakah pendapatan kedua yang menguntungkan pandemik? Saya dah tak ada hutang. Bila ada hasil lebih, kita boleh sedekah. Okay, Alhamdulillah. Okay. Uh, pendapatan kedua. So jangan berhenti dekat situ kan. Jangan berhenti pendapatan kedua. Kita cari pendapatan ketiga, keempat, kelima, keenam, ke sepuluh. Ke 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 okay. Now apa pendapatan kedua yang menguntungkan zaman pandemik? Secara telusnya, secara langsungnya jawapan saya adalah yang berkaitan dengan pandemik. Uh, mungkin orang akan kata kita ambil kesempatan kan? Tapi bagi saya memang kesempatan ni dah ada. Kalau bukan kita yang ambil, orang lain yang ambil. So itu yang pertama lah. Uh, straight forward apa yang menguntungkan dalam situasi pandemik itulah yang kita ambil kesempatan ok uh, sebab <laughs> macam mana pun benda tu memang ada ke situ ok so uh, secara tak langsungnya uh, macam jawapan saya yang awal tadi uh, tengok pada keperluan so ada tiga keperluan utama dan lima keperluan moden. so saya rasa lebih sesuai untuk kita laburkan ataupun kita fokuskan kepada situ Okay tiga tadi apa makan makan minum uh, berkenaan dengan pakaian lagi satu ialah uh, premis atau harta tanah ataupun harta tanah itu tiga kemudian lima lagi keluar moden uh, komunikasi keuangan, uh, kewangan uh, ini industri lah komunikasi kewangan perhutanan um, komunik apa uh, sorry pendidikan dengan kesihatan okay so lima kepulauan moden dan tiga asas utama <coughs> fokus dekat situ. Okay, saya saya tak boleh bagi spesifik kerja apa, produk apa atau servis apa sebab dia bergantung pada kesesuaian kita. Ha, kalau saya kata buat kuih kalipap kan dan ada pula orang yang balas kata tapi saya tak tahu macam mana nak buat kuih kalipap jadi. Ha, kan susah kan. Ha, jadi lebih baik tengok industrinya dan daripada industri sebut kita perhatikan sama ada sesuai dengan minat kita atau sesuai dengan kemahiran kita ada. Okay, saya selalu tekankan atau galakkan orang fokus pada lima modal ni. Okay, lima modal utama yang setiap orang ada. Lima. Apa dia? Uh, masa, uh, tenaga, uh, ilmu, uh, ilmu pengetahuan, kemahiran, lang sekali is wang ringgit. So sebelum kita sebut pasal wang ringgit, so fokus pada empat ni. Adakah kita dah memaksimumkan yang empat ni? Uh, okay. So uh, gunakanlah uh, sebaiknya.